Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidin Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini sekali lagi setiap insya-Allah setiap pukul 8 pagi kita akan buat secara live, iaitulah bicara pagi muhasabah diri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang mengucapkan salam kepada saya dan kepada semua, insya-Allah mudah-mudahan dengan ucapan salam itu doa keberkatan, doa kerahmatan dan kebaikan daripada kita sesama kita yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Penting kenapa kita perlu ada proses muhasabah diri, perlu kita koreksi diri. Kerana kita sebagai manusia, sebagai insan, kita ini tidak sunyi daripada salah dan silap. Siapapun kita, apa pun gelaran panggilan kita, apa pun, bila kita ini manusia, kita adalah manusia sesuai dengan lafaz perkataan manusia itu insan, dalam bahasa Arab insan, yang diambil daripada kata nasiya. Nasiya yansa, mana lupa. Jadi oleh kerana kita ni terdedah kepada lupa. Bila lupa tadi, sudah tentu kita melakukan perkara-perkara yang kesilapan, kesalahan, sama ada kita sengaja ataupun tidak sengaja. Maka oleh kerana itulah perlu kita muhasabah diri kita. Dan kita pun kena sedar bahawasanya kehidupan kita ini bukan di sini sahaja.
kehidupan kita ni bukan hanya setakat di sini, di dunia sahaja, tetapi kita ada lagi kehidupan yang jauh. Ya, kehidupan yang nun di sana, di kampung halaman asal kita, iaitulah negeri akhirat yang kekal abadi. Ya, bermula kita ni daripada alam arwah. Ya. Kemudian kita di alam rahim ibu kita. Kemudian berpindah pula kepada alam dunia ini. Semasa kita berada di alam kandungan ibu, rahim ibu kita, kita merasakan dunia kita sudah cukup luas. Ya. Tapi bila kita keluar daripada perut ibu kita, ternyata rupanya dunia ini jauh lebih luas daripada dunia dalam perut ibu yang kita berada di dalamnya. Dan insya-Allah sekarang ini kita berada di dunia, dan bila kita mati nanti, kita akan mendapati dunia yang sangat luas, seluas-luasnya. Malah dunia yang akan kekal selama-lamanya, yang tidak ada penghujungnya. Allahu Akbar. Inilah ya, proses kita. Bermula daripada alam arwah, kemudian dalam alam ya, rahim ibu kita. Kemudian sekarang ini kita berada di alam yang ketiga, iaitu alam dunia. Dan lepas pada ini, kali khususnya kita akan berada di alam barzakh, alam kubur. Ya. Kita pun dalam sehari dua, dalam seminggu dua ni kita mendengar berita-berita perkhabaran ramai para alim ulama yang telah pun meninggalkan dunia ini. Allahu Akbar. Ya. Dan memang setiap kita di kalangan kita semua sedang menanti masa dan ketikanya sahaja kita juga akan turut dipanggil, dijemput oleh Allah untuk kembali kepadanya. Ya, selepas daripada hidup di atas dunia ni, kita akan bertemu dengan alam yang keempat, ialah alam barzakh, alam kubur. Yang kita ingat, yang perlu kita ingat bahawa kita duduk di alam barzakh, alam kubur ni, tidak tahulah berapa lama kita akan berada di alam barzakh. Ya, di alam arwah dulu pun kita tidak tahu berapa lama kita hidup. Ya, berapa tahun, berapa hari, berapa bulan kita tidak tahu. Tapi kalau dalam perut ibu, ya, dalam perut ibu kita dulu mungkin kita boleh buat jangkaan, mungkin 9 bulan. Ya, mungkin tak cukup 9 bulan dan sebagainya, kita berada dalam kandungan perut ibu kita. Di dunia ini pun kita tidak tahu. Ya. Berapa lama kita akan hidup? Adakah 60? Adakah 70? Wallahu alam, kita tidak tahu. Ya. Ada orang yang sebahagiannya, alhamdulillah, ada di kalangan ayahanda bunda yang sehingga saat ini umur dah 70, ya, 60 lebih sebagainya. Tapi alhamdulillah, Allah Taala masih beri peluang untuk hidup di dunia lagi. Dan kita semua tidak tahu sebenarnya bilakah ya berakhirnya tempoh kehidupan kita di dunia ini. Dan begitulah juga di alam yang keempat yang semua kita akan bakal pergi, itulah alam barzakh, alam kubur, yang kita tidak tahu berapa lama kita akan berada di alam barzakh. Muslimin dan muslimat, ayahanda bonda yang saya kasih sekalian, kalaulah contohnya seseorang itu umurnya 70 tahun contoh ya, ataupun umurnya 60 tahun, adakah dia akan berada di alam barzakh sementara nak menanti hari kiamat itu dia juga akan berada di alam kubur, alam barzakh selama 60 tahun ataupun 70 tahun? Ya. Kalau seseorang tu contohnya umurnya tak panjang, mungkin umur 50 tahun Allah Ta'ala ambil nyawanya contohnya. Ya. Dia hanya boleh hidup di dunia setakat 50 tahun. Apakah nanti besok bila dia berada di alam barzakh, dia juga akan duduk di alam barzakh, di alam kubur 50 tahun juga? Ataupun bagaimana? Allahu Akbar. Ya. Kehidupan di alam barzakh, di alam kubur, ya, pada adatnya jauh berlipat kali ganda, tak berapa kali ganda dengan kehidupan sebenar kita di dunia ini. Bukan bermakna bila seorang tu meninggal dunia, umurnya 70, maka dia akan duduk di alam barzakh 70 tahun, ataupun 100, ya, 40 tahun, 2 kali ganda, ataupun 210 tahun ke, 3 kali ganda, ataupun 200 apa. Wallahu a'lam. Kita tidak tahu bila akan berakhirnya kehidupan kita di alam barzakh, sehinggalah sampai ya, tiupan sangkakala yang pertama.
Ya Allah, jauhnya lagi rupanya perjalanan kita ini. Ya. Di dunia, kita baru perangkat di dunia. Bagaimana nanti kehidupan kita di alam barzakh. Dan yang terakhir, yang kelima ialah alam akhirat. Alam akhirat dia ada peringkat pula. Ya, alam akhirat yang peringkat pertama ialah di padang mahsyar. Ya. Di hari perbicaraan. Di hari yang dikatakan dalam hadis, yauma la dhilla illa dhilluh. Ya, pada hari yang tidak ada bayangan, yang tidak ada pelindungan, melainkan yang ada hanyalah bayangan dan pelindungan Allah di hari akhirat di padang mahsyar. Ya. Dan terakhir sekali tempat yang kita akan tuju, sama ada kita akan ke syurga ataupun kita akan dihumban, dicampakkan ke dalam neraka. Na'udzubillahi min zalik. Jadi inilah sebagai renungan untuk kita pada pagi ini. Bermula daripada alam arwah, kemudian dalam alam perut rahim janin ibu kita, dalam perut ibu kita. Yang ketiga sekarang ini kita berada di sesen yang ketiga, alam dunia yang sementara ni. Ya. Yang kita pun tidak tahu berapa lama kita boleh hidup. Yang keempat, kita akan berada di alam barzakh, di alam kubur. Ya. Dan yang kelima, kita berada di alam akhirat, khususnya di alam mahsyar, di padang mahsyar, di hari akhirat, hari perhitungan dan perhisaban. Dan yang keenam ialah kita sama ada kita berada dalam kenikmatan syurga ataupun kita berada dalam keazaban yang amat dahsyat dalam neraka. Na'udzubillahi min zalik. Jadi oleh kerana itu, bila menyedari hakikat bahawa perjalanan hidup kita ni masih terlalu panjang, maka kita perlukan kepada bekalan. Sebagaimana kita hari ini bila nak bermusafir ke mana-mana pun, kita perlu pada bekalan. Paling-paling tidak kena ada wang ringgit. Ya, ada kad bank dan seumpama sebagai bekalan kalau terjadi apa-apa sesuatu perkara dalam perjalanan kita. Tak usahkan kita nak mengadakan perjalanan yang jauh, nak pergi Mekah, nak pergi umrah haji. Ya, kadang-kadang tempat kita nak pergi yang dekat sekali pun, ya, jaraknya 10 km, 4 km sekalipun, pergi berdekatan pun, kita pun ya, mempersiapkan diri kita dengan apa juga persiapan yang memungkinkan kita supaya kita tidak tergendala dalam perjalanan kita. Bayangkan, ya, perjalanan hidup di atas dunia yang singkat ini, yang kita tahu, ya, di mana destinasinya, malah dengan kita menggunakan Waze ataupun GPS sebagainya, Masya Allah, memudahkan perjalanan kita sekarang ini. Ya, kita boleh ada jangkaan. Kita pergi satu tempat, ya, jaraknya berapa kilometer, masanya sekian-sekian, Masya Allah, kita boleh target masa kita, pukul berapa kita nak sampai. Ya, dan kita boleh agak, di mana kita boleh berhenti berehat dan sebagainya. Subhanallah, itu perjalanan di dunia yang sementara. Ya, takkanlah ya, perjalanan kita yang sangat-sangat jauh, yang tidak akan ada perhujungnya selepas pada ini, takkan kita tidak membuat melakukan persiapan muslimin dan muslimat, ayahanda bonda yang saya kasih sekalian. Ya, alangkah tidak bijaknya, alangkah tidak cerdiknya seseorang yang hanya menggunakan akal fikirannya, hanya semata-mata memikirkan kehidupan yang sementara waktu ini saja. Sangat-sangat tidak kurang, tidak munasabah, sangat-sangat tidak cerdik sebenarnya, sangat-sangat tidak cerdik. Ya. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 197. Ya, surah Al-Baqarah ayat 197. Apa firman Allah Taala? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allahu akbar. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Surah Al-Baqarah ayat 197. Wa tazawwadu, hendaklah kamu semua membuat bekalan, kata Allah. Ya, Allah Ta'ala mengatakan, hendaklah kamu semua buat bekalan. Allah pesan siap-siap dah pada kita semua. Wahai anak Adam, wahai manusia, hendaklah kamu semua buat persiapan,
Carilah bekalan yang secukup-cukupnya. Sebab ini perjalanan kita sangat-sangat jauh, yang tidak ada dah penghujungnya. Ya, kita di dunia ni walau macam mana berjalan sekalipun sampai kutub utara, sampai kutub selesai. Tapi di akhirat tidak ada kesudahannya, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, ayah anda bonda sekalian. Wa tazawwadu, kata Allah. Ya, Allah Ta'ala menyatakan, wa tazawwadu, naklah kamu semua buat bekalan. Carilah bekalan yang sebanyak-banyak mungkin. Kenapa? Fa inna khairaz zadi at-taqwa. Maka sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu ialah at-taqwa. Ya, inilah bekalan yang terbaik untuk kita nak bawa pulang, untuk kita nak bawa dalam perjalanan kita menuju kepada akhirat yang kekal abadi. Tidak ada bekalan yang terbaik, ini disebut oleh Allah sendiri. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Berbekallah oleh sekalian kamu, maka sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu, kata Allah, ialah taqwa. Allahu Akbar. Sebab itu di awal surah Al-Baqarah, ya, di awal surah Al-Baqarah, kalau kita cek, kita semak, di mana ya ayat yang mula-mula sekali yang menyebut tentang taqwa. Kalau kita semak dalam surah Al-Fatihah yang 7 ayat, kita tidak akan dapati perkataan taqwa. Ada kita semak dalam 7 ayat surah Al-Fatihah, tak ada perkataan at-taqwa ataupun ayat yang berkata tentang taqwa, tidak ada. Tapi bila kita buka di awal surah Al-Baqarah, ya, awal surah Al-Baqarah, alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Tengok. Ya, inilah awal-awal ayat yang mula-mula sekali kita jumpa dalam Quran yang menunjuk tentang taqwa. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Lil muttaqin. Ni tengok. Di awal-awal lagi Allah Ta'ala telah mengingatkan kita tentang bagaimana ciri-ciri orang yang bertakwa. Kerana takwa inilah yang akan jadi bekalan kita semua. Ya, tidak ada bekalan yang terbaik untuk kita nak menuju kepada Allah. Tidak ada bekalan yang terbaik untuk kita nak kembali ke negeri kampung asal abadi kita, negeri akhirat, melainkan dengan bekalan takwa. Ya, takwa ni saya tidak nak hurai panjang di sini takwa. Insya-Allah di masa dan waktu yang lain kita akan sebut secara terperinci tentang takwa. Dalam Al-Quran, takwa dengan dua erti. Pertama, takwa dengan erti takut, dan yang kedua, takwa dengan erti pelihara. Itu insya-Allah di masa akan datang saya akan kongsikan lebih lanjut, ya, tentang ciri-ciri takwa. Ya, jadi carilah bekalan, ya, supaya kita tidak menyesal besok di hari akhirat yang kekal abadi. Ingat kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, an-nasu niyamun, manusia itu tidur, lolap mata, kata orang sebenarnya lolap, bukan mata lolap tuan-tuan, hati dia lolap, ya, leko hanyut. Walau dah 2 kali PKP 2, ya, 2.0 dah kali kedua pun, tapi masih ramai lagi manusia yang tak kisah pun. Allah, sedih tuan-tuan. Adakah kita nak menunggu, ya, sesuatu musibah yang lebih besar daripada ini baru kita nak sedar, tuan-tuan, perempuan muslimin dan muslimat, ayah anda bunda? Ya, cukup-cukuplah dengan apa yang Allah Ta'ala beri kepada kita ini sebagai pengajaran sebenarnya. Allahu Akbar. Ya, ambil bekalan, buat persiapan. Ya, Sayyidina Ali kata manusia tu tidur, an-nasu niyamun, manusia tu lolap, tidur hati dia, leka hanyut. Ya, fa iza matu, bila manusia tu dah nyawa dekat halqum wal gharrah ni, dah nak mati dah, intabahu, bau dia tersentak, bau dia terkejut, ya Allah, rupanya banyak kewajipan-kewajipan yang masih dia tidak sempurnakan. Sembahyang yang dia tinggal dia tak qada, puasa yang dia tinggal dia tak qada. Ya. Tanggungjawab di terhadap keluarga dia tak sempurnakan. Ya, tanggungjawab nafkah
nafkah ruhiyah dia tak beri kepada keluarga. Ini tanggungjawab kita sebagai ketua keluarga. Bukan semata-mata nafkah lahiriah, tempat tinggal, makan minum. Ya, itu pun sebahagian kewajipan kita sebagai ketua keluarga. Tapi nafkah yang paling besar ialah nafkah ruhiyah kepada isteri dan anak-anak kita. Kita tidak sempurnakan. Ya, an-nasu niyamun, manusia itu tidur, hanyut. Fa iza matu, bila dah dekat saat kematian, intabahu, bau dia tersentak, bau dia kaget, bau dia terkejut. Rupanya banyak kewajipan-kewajipan yang dia tak sempurnakan. Dan terakhir, dalam pertemuan kita pada kali ini, saya tidak perlu berbicara panjang-panjang, tidak perlu. Cukuplah ya sekadar 20 minit ini untuk tazkirah kita sebagai peringatan. Terakhir saya nak kongsikan, Rasulullah SAW mengatakan, ya fa innakumul yauma fi daril amal wala hisab. Ingat, ya, Rasulullah bersabda, sesungguhnya kamu sekarang ini, kata Rasulullah, berada pada hari iaitu daril amal. Kamu berada di tempat, di dunia tempat beramal. Wala hisab, di dunia tak ada hisaban lagi. Kena beramal. Ya, kena beramal. Teruskan beramal. Wa antum ghadan, dan kamu, kata Rasulullah, ghadan esok. Esok tu maknanya merujuk pada hari akhirat. Wa antum ghadan, sedangkan kamu esok di hari akhirat, kata Rasulullah, fi daril hisab wala amal. Sedangkan kamu di hari akhirat, kamu berada di negeri tempat perhitungan. Ya, di hari akhirat kita akan berada di tempat perhitungan. Wala amal, sudah tidak ada lagi amalan. Nak beramal sekarang, al-an, now. Ya, di akhirat bukan tempat beramal. Ya, tempat beramal sekarang di dunia. Ya, jadi berusahalah bersungguh-sungguh. Sekali lagi saya ulang, fa innakumul yauma fi daril amal wala hisab wa antum ghadan fi daril hisab wala amal. Atau kama qala Rasulullah SAW. Maka sesungguhnya kamu, kata Rasulullah, pada hari ini kamu berada di negeri, di tempat untuk kamu beramal, wala hisab, belum ada perhisapan, tetap wa antum ghadan, sebaliknya kamu besok di hari akhirat, kata Rasulullah, kamu berada fi daril hisab, pada hari perhitungan, perhisapan segala amal ibadah kita, perbuatan kita, wala amal, ketika itu sudah tidak ada lagi amal ibadah dan amal ketaatan, sudah tidak ada. Yang ada, kita hanya menerima sahaja apa saja, ya, apa yang telah kita buat di dunia ini, sama ada kita akan menerima balasan yang baik ataupun sebaliknya. Sekali dahulu, mudah-mudahan ada kebaikan kepada kita bersama. Bagi sama-sama kita berzikir, ya, zikir niat tolak bala. Ya, kita zikir ni supaya apa? Supaya kita niatkan tolak bala. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najjina mimma nakhaf. Ya Allah, bantulah kami semua. Kami lemah, ya Allah. Kami tak kuat, kami tak ada kuasa, ya Allah. Tolong dan bantulah kami semua, ya Allah, agar lidah dan hati dan anggota kami sentiasa dapat berzikir ingat kepada Engkau, ya Allah. Tolong dan bantulah kami, ya Allah, agar kami benar-benar mensyukuri di atas segala apa jua nikmat yang Kau berikan kepada kami, ya Allah. Walaupun di celah-celah nikmat itu, ya Allah, barangkali ada ujian dan ada musibah, ya Allah, namun tetap kami akan syukur kepada Engkau, ya Allah. Dan yang ketiga, ya Allah, tolong dan bantulah kami semua, ya Allah,
Apabila kami melakukan sesuatu amal ibadah, kami lakukan dengan sesempurna yang mungkin. Kami lakukan apa juga ibadah tersebut dengan sebaik-baiknya. Bukan hanya melakukan ibadah tersebut hanya sekadar melepaskan batuk di tangga. Tidak, ya Allah. Tapi kami lakukan dengan bersungguh-sungguh, seolah-olahnya amal yang kami lakukan itu ialah amal yang terakhir dalam hidup kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.